السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين <clears throat> نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du <coughs> Puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala Tuhan sekalian alam selawat serta salam atas nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya dan para pengikutnya yang setia sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah kerana pada pagi ini sekali lagi Allah pertemukan kita, Allah beri rezeki anugerahnya kepada kita dapat uh, kita sama-sama kembali dalam siri bacaan kita terhadap kitab atau ayat-ayat berkaitan dengan tauhid eh, keimanan kita kepada Allah yang Maha Esa. Tujuannya tidak lain sebab kita ni iman kepada Allah ni asasnya mengakui bahawa Allah tu adalah Tuhan pencipta alam semesta. Dan kemudian kita sebagai hamba-Nya hanya boleh atau hanya atau uh, wajib menyembah hanya kepada Dia dan kita dengan belajar tauhid kita mengetahui nama-nama dan sifat-sifatnya. <coughs> Jadi asas kepada pembahagian tauhid tu tiga itulah. Cuma nya apabila kita makin lama kita makin belajar, makin lama makin kita nak belajar tentang agama berkaitan dengan akidah semestinya atau paling utama maka kita nak tahu apa implikasi Uh, tauhid dalam kehidupan kita dan apa yang patut kita buat apabila kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan apa juga perkara-perkara yang boleh merosakkan tauhid itulah lawan-lawan kepada tauhid iaitu syirik kita dah baca bab-bab tu mudah-mudahan Allah taala menambahkan keimanan kita kepada Allah Iman ni dia naik turun, naik turun, makin kita belajar, makin kita beraman, naik sikit. Lepas tu kita lupa dia turun balik. Ha, sifat iman tu lagu tu. Kalau iman ni statik, tak turun-turun, kita kena tengok dia jalan bijak bumi ke tak. Takut-takut dia ni malaikat lah. Malaikat memang tak turun iman dia. Sebab tidak ada sifat naik turun iman bagi malaikat kerana mereka tak ada hawa nafsu. Kita ni aa, ada Kejap naik, kejap turun Kejap naik, kejap turun Jadi untuk dapat Stay di tahap tertentu Pada setiap masa Itu memang mustahil lah Mustahil lah Sahabat-sahabat Nabi pun mengakui Dia kata kita ni waktu duduk dengan Nabi Berasa kuat iman Bila balik sibuk dengan keluarga Sibuk dengan urusan kehidupan rupoh wali ha. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kalau kamu ni duduk begitu senantiasa sebagaimana duduk dengan nabi senantiasa malaikat nescaya malaikat akan datang jabat tangan dengan kamu ha. tapi itulah mudah-mudahan walaupun kita jumpa kadang-kadang sebulan dua kali ha, tapi bukan jumpa ustaz ni saja ustaz lain pun banyak juga kan Mudah-mudahan majlis ilmu ni dia menjadi asbab kepada meningkatnya iman kita kepada Allah. Dan kita pula kena cari majlis ilmu yang benar, yang sahih, berpandu kepada al-Quran dan juga as-sunnah. Sebab zaman kita ni macam-macam. Zaman kita ni macam-macam. Ada orang minat kepada wali. Ha, siapa tauhid dia tu ngaku beriman kepada Allah tapi bak takut bak harap ni duduk di wali. Ha. <coughs> ah. ah dia kata kalau gi siapa gi uh, a sebut nama wali ni nak bala tak turun. Oh. Dah syak dia. Eh. ini ni siapa video kat saya dia kata ada dekat dekat Tarim dia sebut ada kota wali. Sebut je nama wali tu bala nak turun tu tak jadi turun tu nama wali. Orang kata pelik. Mana Tauhid? Kita belajar Tauhid ni. Kita kalau apa susah minta dengan Allah. Dia sebut nama wali. Ha, lepas tu dia kata. Di kota Tarim ni dia kenali dengan kota wali-wali. Masuk kedah tu dia kata. Masuk satu kedah tu. Ada 300 wali dalam tu. Oh dia kata. eh Tarim tu Yaman. Ha, tarim tu dekat Tarim dekat Yaman. Orang cerita ni seorang ustaz di Malaysia. Aduh, haru betul. Ustaz tu malah cerita mana. Ha, malu sekapung Dia kata, oh, kalau pak kita nak boleh jumpa seorang pun masuk dari kedai tu 99 pun. Daripada 199 hot tak semaya dia kata, ah oh, kata berat ustaz ni. Bahagia buah dia panggil. Bahagia buah ni gajah boleh terbang. Sembang eh. Kan? Ha. Tapi begitulah. Bukan kita nak cela atau nak komen tentang dia, tak tapi nak katanya bahawa kehidupan ini kalau kita tak kembali kepada petunjuk wahyu haru birulah. Terutamanya dalam bab tauhid. Mungkin pada dia dia rasa oh bagus hebatnya tok syekh tu. Bila sebut nama tok syekh tu bala hana tu pun tak jadi. Jadi kalau kita ni nak selamat daripada bala sebut nama tok syekh tu. Pada kita bila kita belajar itu telah bersalahan dengan tauhid. Kerana selama kita belajar tauhid, tempat kita meminta adalah Allah. Yang boleh menghalang mudarat daripada turun adalah Allah. Eh, yang boleh buat memberi manfaat kepada kita hanyalah Allah. Kalau di, disebut uh, dia sebut nama Tuan Syekh, baik sebut nama Allah bila dia sebut nama Tok Syah dia ni Bererti dia bergantung dan berharap kepada Tok dia Sebaliknya kita diajar oleh Nabi SAW Berdasarkan wahyu Quran sendiri Allah Ta'ala sebut Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Allah Ta'ala juga bersebut ne? Eh, kepada Nabi Qul la amliku li nafsi naf'an wa la darran illa Allah. Aku tak ada tidak memiliki untuk diriku Nabi ini Nabi Nabi kata Katakanlah Allah Ta'ala kata kepada Nabi Katakanlah wahai Muhammad Kepada umatmu Kepada orang orang pengikut kamu La amliku li nafsi naf'an wala darran Aku ni Untuk diri aku pun Aku tidak memiliki manfaat dan mudarat Walau kuntu a'lamul ghaibah Kalaulah aku ni Di sini aku ni Nabi lah Kalaulah Nabi ni tahu benda gaib, lastaktsartu minal khair. Nasaya aku sudah dapat banyak kebaikan. Wa ma massani asu dan aku tidak akan disentuh oleh kemudaratan. Tapi Nabi yang kita kenali, kita baca sejarah dia macam-macam disakiti, diseher malah. Hampir-hampir nak dibunuh, jatuh dalam lubang perang Uhud berdarah pecah topi besi nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kalau nabi ni tahu benda ni nah saya nabi tidak akan ditimpa mudarat kalau nabi Allah taala kata begitu wali ni lagi tinggi darjat daripada nabi ke kan lagi rendah daripada nabi lagi rendah daripada nabi itu pun tak tahu siapa hak declare dia ni wali ni setakat orang panggil self claim dia sendiri kata, atau pengikut-pengikut dia yang kata Orang lain tak kata Dia yang kata, oh ni tok gua aku ni wali eh? Jadi, dah lah darjah dia rendah Belum lagi pasti, tiba-tiba nak sebut nama fulan Dengan sebut tu, mudarak tak turun Ini bertentangan dengan Tauhid Jadi sebab tu, saya pesan kita semua sekali lagi Ya, tujuan kita belajar ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi berkaitan dengan tauhid adalah untuk memantapkan keimanan kita kepada Allah dan menjaga diri kita daripada terjerumus ke dalam lembah kesyirikan atau kebinasaan yang merosak akidah dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, terus kita kepada bab yang kita nak baca Iaitulah bab yang ke-34 Bab kita baca, nombor bab, bab berapa? 34 hmm. Bab 34 ni, tajuk dia Merasa aman dari siksa Allah Dan berputus asa dari rahmatnya Okey buat apa dalam kurungan cuba teka buat apa tajuk bab tu dalam kurungan tak tahu biasanya kalau kita terjemah buku dalam kurungan ni maksud apa editor punya punya komen sebab apa memang editor punya tajuk lah ni kitab yang kita baca ni asalnya adalah kitab bab qauluhu taala bab qauluhu taala tuan asal penulis kitab ni dia tulis bab pada ayat Quran sekian-sekian sekian ayat Quran sekian-sekian sekian sebab tujuan dia nak bawakan Quran dan hadis berkaitan dengan akidah cuma penterjemah ataupun pensyarah kepada kitab bila dia tengok nak memudahkan orang faham dia tulis tajuk supaya orang tahu inti kepada ayat yang dibawa itu. Nah, ha. dan ini nak menunjukkan saya nak sebut satu lagi perkara bahawa kepentingan kita dalam bab akidah ni berhujah dengan al-Quran. Saya pergi ke baru ni ke satu a uh, pagi seminar lah, konvensyen ataupun daurah, kita panggil daurah. Membahaskan tentang tentang akidah. Jadi pembentang tu dia bagi tahu tentang perpecahan akidah yang berlaku di kalangan umat Islam asal usul dulu zaman sahabat dulu tak ada masalah sangat sebab mereka berpegang dengan Quran mereka berpegang pada sunnah lama kelamaan muncullah kumpulan qadariyah mereka yang Mula berfikir dengan logik akal dia Takdir ni macam mana Jadi kita ni Kita menentukan takdir kita Tak ada urusannya dengan Allah Jadi dia kata Qadariyah Mari pula satu ekstrim yang kata Tak Allah yang takdir Kita ni seperti bulu yang ditiup angin saja Jadi dia panggil Jabariyah Mereka berfikir dengan logik akal Nak menentukan Kita ahli sunnah kita beriman dengan Quran Allah Taala kata wama tasyauuna illa ayyasha Allah. Allah kata kamu pun berkehendak Allah berkehendak. Tapi tidaklah kehendak kamu berlaku melainkan dengan setelah dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Berarti waktu kita buat sesuatu perkara memang ada kehendak daripada kita. Kita bukan seperti bulu yang diterbangkan dan kita bukan seperti robot Robak ni dia kontrol. Kalau tak ada kontrol, menyiat gitu tak. Kita nak makan sebab kita nak makan. Kita nak minum sebab kita nak minum. Kita nak belajar sebab kita nak belajar. Kita nak tidur sebab kita nak tidur. Tapi benda tu tak akan berlaku kalau Allah Taala tidak izin. Itu akidah kita tengah-tengah. Jabariyah, Qadariyah ni duduk sebelah. Hang ni kata Qadariyah ni kita menentukan takdir sepenuhnya, tak ada kaitan dengan Tuhan. Qadariyah, Jabariyah ni pula, Jabar, orang terpaksa. Kita ni sebab tak ada kehendak, kita terpaksa berlaku ni. Ahli sunnah duduk tengah-tengah. Selepas daripada itu mari pula kumpulan-kumpulan Mu'tazilah. Mari pula pecahan-pecahan. Neh, Jahmiyah. Lepas daripada tu semuanya kenapa? Kerana mereka mula berfikir dengan logik, mereka meninggalkan al-Quran dan juga as-sunnah. Berlaku pula zaman selepas daripada tu zaman Abbasiyah penterjemahan buku-buku daripada Yunan. masuklah pula ilmu falsafah dalam uh, pagi ya uh, tamadun umat Islam sehingga mereka mula berhujah dalam agama tentang ketuhanan menggunakan pakai perkataan Aristotle Plato Socrates dan sebagainya Lalu mereka kata Tuhan ni statik, tak boleh gerak. Nama Tuhan ni sifat dia begitu. Tuhan ni satu, tidak boleh berpecah-pecah. Oh, Jadi bila statik, mulalah dia fikir, al-Quran uh, uh, Tuhan ni dia statik, tak boleh gerak. Kalau tidak gerak sifat makhluk. Ha. Uh. habis. Sehingga bila turun ayat-ayat Quran tentang Tuhan turun ke langit dunia. Oh dia tolak, dia tak terima. Pasal apa? Itu bukan sifat Tuhan. Tuhan ni statik. Ajaib juga mereka ni. Lepas pada tu, bila kata sifat Tuhan begini, begini, begini. Oh, dia kata, tak boleh. Kalau Tuhan ni bersifat, nanti Tuhan ni berpecah-pecah. Tuhan ni mesti satu, benda solid. Tak boleh buat apa-apa. Siapa yang kata, oh, dia ingat Tuhan ni macam raja, maharaja dia duduk saja, Begitu. Tak, Tuhan bukan. Begitu sifat dia. Kita mengimani Tuhan, seperti mana apa yang Allah bagi tahu kepada kita. Jadi ni kepentingan kita. Dalam belajar akidah, bukan jangan guna logik dan falsafah sebaliknya bila kita nak belajar akidah gunalah al-Quran dan juga as-sunnah ini sumber kita dalam akidah dalam agama kita wahyu Allah ko bagi tahu tak terbanding dengan ucapan Socrates ko Plato ko Aristotle dan sebagainya tak terbanding Sehingga akhirnya setelah mereka tenggelam dalam kaedah-kaedah ka ilmu, logika, mantik dan kalam ni aa, Mereka berlaku pertembungan dengan nas-nas Quran Mereka pun tolak Quran Mereka mendahulukan akal lebih daripada nas-al Quran Ini menjadi fitnah kepada sebahagian daripada masyarakat So kita ni biarlah tak tahu, tak, tak ngaji tinggi macam ahli falsafah Kok memang terma-terma dia apa kita dengar oh, Pelik tak faham Ngaji akidah ni Kita nak kena Tuhan Bila mengaji kau lama kau tak faham ha. Saya dulu mengaji Memang ngaji ngaji juga Bukan tak ngaji kita ngaji belakang Sama orang duduk, di sekolah Kita ngaji ke pondok pun kita pergi Ada seorang ustaz tu mari Dia mengajar kita bab akidah bahah kau tu tanjizi hadis tanjizi qadim lah ta'aluk begini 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 kita pun pelopong dengar lepas tu tanya ustaz lagu mana ustaz dia kata kita belajar je lah apa hai? tu kita kemudian la ilaha illallah ada setengah lagi mari rakyat kita ngaji bengat bak Tuhan ni kalau kita ngaji Tuhan ni kan dia tak sama dengan makhluk jadi makin lama makin tak nampak makin lama makin belum makin lama makin tak nampak makin tak kenal itulah dia hakikat Tuhan ni kalau kita makin lama makin ngaji makin kena, makin ngaji makin kena, ah tu bukan lagi dia kata. Kalau gitu ngaji buat apa kalau kau lama kau tak kena. Jadi Al-Quran ni datang kepada kita nak memperkenalkan Tuhan dengan cara yang paling tepat. Walaupun simple, qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Satah. rabbil alamin. Ar-Rahmanir ar Rahim. مالك يوم الدين هو الله الذي لا اله الا هو علم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الذي لا اله الا هو Huwallahul ladzi huwal khaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna. Dialah Allah dia pencipta, al khaliq al bari al musawwir lahul asmaul husna. Jadi kita kalau dengar Quran kan, makin lama makin kena, makin lama makin kena, makin rasa kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Inilah indahnya cara kita panggil belajar akidah berdasarkan panduan Al-Quran dan juga hadis. Batu kita baca buku, Ayat-ayat Quran Kita Sengaja saya Kalau dalam tajuk kita tu, Kuliah kita Tentang ayat-ayat Quran Dan hadis-hadis Berkaitan dengan Tauhid ha, Kalau nak cari dalam Youtube Cari uh, Kameraman kita ni Syahid dia memang tulis Tajuk dia Ayat-ayat Quran Dan hadis Berkaitan dengan Tauhid Sebab kita nak Orang kenal Tauhid akidah ni Mesti dengan Quran dan hadis bukan dengan ilmu falsafah dan bukan dengan logika manusia oh Tuhan ni begini, begini, begini mana asas? logiknya begitu ha, tak boleh kita kalau kata-kata Tuhan begini, begini mana dalil? Quran ha, settle walaupun akal kita tak boleh nak bayang macam mana akal kita tak payah bayang apa tak apa beriman dengan yang Tuhan kata itu nombor satu terutamanya dalam bab-bab yang kita kata sifat-sifat Allah perbuatan Allah eh ha, seperti Allah turun Allah Taala kata turun ke langit dunia macam mana Tuhan turun jangan nak tanyalah tapi beriman wajib tak wajib Allah Taala kata dia berasmayam di arasy ar-rahman wa alal arsy istawa lagu mana tak ada yang fikir yang tak tahu tapi Allah Taala kata lagu tu wajib beriman tak wajib ah eh? itu kaedah kita itu contoh yang paling utama hak lain-lain lagu tu dah juga baik Uh, saya sebut perkara tersebut kerana pada hari ini tajuk yang kita nak baca Al-Quran ya ni dia ada kaitannya dengan nama-nama Allah. Baik, tanpa melengahkan masa kita baca. Firman Allah Subhanahu wa taala, afa <tik> aminu <tik> makrallahi <tik> <tik> fala <tik> ya'manu makrallahi <tik> illal qaumul khasirun. Dan maka Apakah mereka merasa aman dari azab Allah yang tidak terduga-duga? Tiadalah merasa aman dari azab Allah kecuali orang-orang yang rugi. Eh, okay. orang-orang yang rugi. Dalam ayat ini pertama menyebut tentang makrullah. Apa maksud makrullah? Azab Allah Ayat yang paling lagi famous Dulu ada seorang ahli politik ni baca semua ayat ni Wa makaru wa makarallah Wallahu khairul makirin Mereka buat tipu daya Allah juga buat tipu daya Dan Allah sebaik-baik yang membalas tipu daya Faham tak ayat ni tak? Faham tak faham ayat ni? Oh faham betul Jadi Isu dia pertama Apakah Allah ni bersifat dengan menipu daya? Ha. sebab ayat tu oh, makar makar ni tipu daya. Yang kedua merasa aman dari azab atau merasa aman dari uh, uh, Azab lah kita kata, merasa aman dari azab Allah. Yang pertama berkaitan dengan tipu daya. Atau tipu dayalah makar makar dalam bahasa Arab. Allah ni kita tahu dia ada nama dan dia ada sifat Betul? dia ada nama dia ada sifat pada sifat inilah lah kadang-kadang kita tahu dengan perbuatan yang Allah subhanahu wa ta'ala jelaskan kepada kita sifat dan juga af'al perbuatannya Allah seperti contoh nama kalau nama 99 tu kita kenal laku lah Kaedah dia setiap nama mengandungi sifat. Mana Allah Maha Pemurah, berarti sifat Allah Maha Pemurah juga. Boleh faham? Allah Maha Pengasih, maka sifat Allah Maha Pengasih. Allah Maha Agung, sifat Allah yang Maha Agung. Maka setiap nama Allah mengandungi makna sifat. Dan Allah bersifat dengan nama dengan sifat-sifat yang ditunjukkan oleh namanya. Faham? Itu baru pertama. So kalau kata 99 nama Allah, semua yang ada dalam 99 itu Allah bersifat dengannya. Bak sifat secara khusus pula maknanya setiap nama mengandungi sifat. Tapi ada beberapa sifat yang dijelaskan dalam Quran bukan nama bagi Allah. Boleh faham? Jadi ada satu benda yang khusus, satu benda yang umum. Segala sif, segala nama Allah menunjukkan sifat. Tapi bukan semua sifat Allah menunjukkan nama Allah. Jadi kalau di sini menunjukkan antara sifat dengan nama mana banyak? Sifat lagi banyak daripada nama. Okey. Semua nama Allah hak kita tahu menunjukkan sifat. Nama Allah ada berapa? 99. Mana 99 sifat dah ada dah. Tapi bukan semua sifat menunjukkan nama. Maknanya ada lagi sifat-sifat lebih daripada 99 ni yang dia tak patah balik kepada nama. Faham tak? Okey, kalau faham bab tu jadi sifat-sifat Allah yang tidak menunjukkan nama ni Contohnya macam mana? Contohnya perbuatan-perbuatan Allah Macam ni ya? Allah menipu daya Tapi bukanlah Allah menamakan dirinya yang maha menipu daya Tidak Kenapa? Kerana perbuatan tipu daya yang ada pada Allah ni Ialah apabila orang kafir buat satu tipu daya Allah lagi berkuasa membalas tipu daya mereka boleh faham? yang kedua contoh lagi seperti sifat tertawa pernah dengar ada hadis yang menyatakan Allah ketawa? Ah, ha, sudah Adakah ada ke tak? ada, hadis mana? hadis seorang yang nak bertaubat eh seorang yang hilang unta dia eh antara tertawa uh, Gembira. lallahi ashaddu farahan gembira Allah gembira kita dulu sebelum tertawa Allah gembira Allah bersifat dengan sifat gembira kita kata di mana sifat gembira hadis unta tadi seorang lelaki dia hilang untuk tengah pada pasir dengan barang-barang dia lepas dia hilang dia cari-cari tak jumpa dia putus asa hampir mati duduk di bawah pokok teduh dalam keadaan putus asa hampir mati lalu tertidur bila dia bangun tidur Tengok-tengok unta hak dia cari, ada tepi dia. Dia pun dengan segembiranya cepat-cepat pegang tali unta dan dengan kegembiranya nak serima kasih kepada Allah ni. Kerana terlalu gembira dia kata, ya Allah, engkaulah hamba akulah Tuhan. Sebenarnya dia nak kata, ya Allah, engkaulah Tuhan, aku ni hamba. Tapi akhta min shiddatil farah, Nabi kata dia tersasul sebab terlalu gembira tukar nak sebut cikgu ke anak murid eh cikgu anak murid eh, eh anak murid anak murid dengan cikgu tukar ni tukar hamba dengan Tuhan nah, terlalu gembira tukar Nabi SAW kata Allah lebih gembira dengan taubat seorang hamba berbanding lelaki itu So dalam hadis tu ada Allah bersifat dengan sifat gem, gembira. Okey. Allah ada sifat tertawa, ada Allah sifat turun, ada Allah sifat banyak lagi sifat-sifat bagi Allah. Termasuklah salah satunya yang kita nak bahaskan hari ini ialah sifat membalas tipu da, daya. Allah ni berkuasa, termasuk keagungannya ialah dia membalas tipu daya. Bererti Allah ni kalau no azab macam-macam cara dia boleh azab. Betul tak? Kalau Allah nak timpakan azab kalau isu Israel tu kalau Allah nak hancurkan Israel, klik mata je. Betul tak? Kalau orang melihat tu seolah-olah dia putus asa. Hari ini kita nak ni jangan sampai umat Islam ni putus asa dari rahmat Baru ni Ustaz Nadir Nadir An-Nuri Tahu dia siapa tak? Orang, orang yang kahwin dengan orang Palestin Dia orang Malaysia Dia kahwin dengan orang Gaza Dulu dia duduk di Gaza Lepas tu dia banyak duduk Malaysia lah ni Duduk kolek-kolek bantuan hantar ke sana Macam mana cara dia hantar Wallahu ta'ala alam Dia ada Orang panggil sumber-sumber Yang -sumber, dia boleh sampai kepada sana tu Alhamdulillah Satu masa baru ni Dia kata Tolong stop sharing Stop sharing ke apa? Start sekarang ni Kita kena fokus pada bantu Bukan fokus pada sharing Sharing berita ni Lama kelamaan Lama kelamaan Dia bimbang Kita dah jadi satu normalisasi benda tu dan kita tak boleh nak agak apa. Jangan sampai tiap-tiap hari kita tengok akhir sekali kita rasa benda tu jadi biasa. Tak tahu biasa. Oh cerita orang Palestin meninggal. Aku baca dah ni. Mula-mula kita kena tu macam impak. Tak tidur malam. Lama kelamaan bila kita baca kita berjadi Allah mati pula. Memang sedih. Tapi dia jadi satu perkara biasa yang tu dia tak nak kita ni jangan terlalu banyak share sampai yang satu tahap kita bimbang dia terlalu tengok, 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 tengok dia rasa biasa, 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 biasa sampai satu perkara dia panggil putus asa dari rahmat Allah kenapa Allah Ta'ala tak tolong yang tu kita tak nak Lepas dalam bab akidah hari ni kita baca bab ni. Kebetulan tak memang time bab kita baca dah. Tapi kebetulan pula dengan isu yang ada orang Islam jangan pernah berputus asa dari rahmat Allah. Sebagaimana orang kafir ni eh, kalau kita ni betul jangan pernah merasa aman dari azab Allah. Pasal apa? Ayat Quran menyatakan begitu. Seorang yang kafir ataupun orang jahat Mula-mula dia buat jahat Takut lagi Dah biasa, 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 biasa buat jahat Lama-lama dia sampai satu status apa Merasa aman dari azab Allah Yang ni bahaya pada akidah Sehingga dia buat sanggup buat benda Dia tak rasa takut ke Tuhan Orang kata makan rasuah haram Iya haram Tapi ya, Berzinah tak boleh Haram Lantau aku lah Dia dah berasa aman dari azab Allah Faham tak? Ada orang pula sampai Kekuatan akidah dia Dah tak tolong, tak tolong di Uji, diuji, diuji Sampai satu perkara Dia rasa putus asa dari rahmat Allah Orang Islam tak boleh macam tu Orang Islam Tidak boleh merasa aman dari azab Dan jangan putus asa dari rahmat Kita ni Kuat tengok telefon kadang-kadang Orang Palestin tu Dia kuat tu sebab dia tak main telefon Kita yang putus asa Padahal dia kuat iman Atau pelik tu dia, waktu kena bom kebuka apa, macam ni Kuat keimanan dia Makin kena bom, makin kuat iman Di mana-mana pun kita tengok Mulut mereka beristighfar, bertasbih, memuji Allah Allahu Akbar, Allahu Akbar Waktu budak-budak pun Budak-budak kecil pun Ambil kuat iman Allahu Akbar, Tauhid Ya Allah, tolong kami Ya Allah, bantu kami Ya Allah, tak ada apa ni Selama orang selamat Tak ada apa ni Allah Ta'ala tolong kami kuatnya iman dia hak kena bom Kalau kita bimbang ni orang, orang tak kena ni tiba-tiba kita hak dah jauh ni Allah buat apa lah, begitu tu. doa pun doa dah Israel tak berhenti lagi bom kita berhenti dah doa Tuhan tak tolong dah lah apa yang dia ada dengan apa yang tak ada pada kita tauhid kekuatan iman Lepas tu hari ni orang-orang barat bila dia tengok reaksi orang-orang Palestin bila dibom, dia bom. Dia pun pelik heran macam mana kuat mental dia orang ni. Saya sebut pagi tadi cerita macam ayam daging dengan ayam kampung. Tahu tak ayam daging ayam kampung? Ne Ayam kampung ni tough. Boleh terbang, boleh jatuh, boleh bergapa. Kalau setakat orang berdeh meletup tu kan. Tembok pum, dia lari terbang lagi, relax dia. Ayah daging lah ke mana ayah daging? Ha. Ayah daging tak payah guna tembok, ketuk zing aku kandang ketuk zing. Pum. Dia kalau kena shock so, esok mati. So, ayah daging. Ha. Kalau kita pergi tempat kandang dia ada tiba-tiba pijak kotak kau meletup plastik pum terkejut dah mati tak ada daging kita, kita ni kadang-kadang lemah iman jadi ayat daging masalah lagi lah Israel ni walaupun dia ada kekuatan senjata macam-macam tapi dia tak menang lawan battleground ni dia tak berani dia main tembok ke jauh ya. lepas tu dia guna alasan human shield human shield ada seorang orang perempuan tu bagus dia dia kata mengatakan Hamas gunakan manusia sebagai human shield adalah bukannya justifikasi untuk membenarkan pembunuhan terhadap orang awam sebagai contoh dia kata orang putih dia debat ni Mu, kawan tu pro Israel lah aku bagi contoh family member kamu mak kamu lah contoh dia kata ada anak tak ada anak mak ok mak orang yang pegang mak kamu orang letak pistol dekat kepala dia kemudian ada pihak berkuasa datang pihak berkuasa kata beginilah kita malah layan-layan layan dia ni kita tembok dua-dua tembok dua-dua mati pasal nak suruh pejahat ni mati dia tembok juga kena Oh, mak kamu pun kena, yang pun mati. Lepas tu polis tu mari kat kamu dia kata apa? I'm sorry lah pasal makmu pun dah mati sebab dia digunakan sebagai human shield. Dia tanya, mu boleh terima tak kalau orang kata begitu? Tak boleh kan? Jadi dia kata hujah Israel menjustifikasikan pembunuhan hospital, rumah perlindungan, kem dan sebagainya dengan nama human shield sama dengan orang tu ha? Hak mati budak-budak, Hamas tu duduk dalam tunnel tu. Oh, kita pun baca cuma satu je saya sebut sekali lagi. Bila kita baca, kita punya baca, jangan sampai kita putus asa dari rahmat Allah. Sampai-sampai hari ini kurang doa. Tak. Tanda kurangnya berdoa itu menunjukkan tahap iman kita yang kurang. Sepatutnya orang kuat iman, makin kuat, makin dekat dengan Allah. Makin kuat, makin dekat dengan Allah. Kita sebut lagu tu pun, mudah-mudah Allah jagalah, baikilah diri kita. Eh? Ha, jangan putus asa dari rahmat Allah dan jangan merasa aman dari azab Allah. Allah itu tajuk dia. Afa aminu makrallahi fala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun. Tiadalah yang merasa aman dari azab Allah kecuali orang-orang yang rugi. Siapa yang hari ni dia rasa aman dari azab Allah, berarti biasa aman dari azab Allah, maknanya dia melakukan maksiat. Dan dia rasa aman dari azab Allah, lalu dia buat maksiat sebab seolah-olah dia rasa dia dah ada jaminan maka orang macam ni dia termasuk dari orang yang rugi orang yang tak merasa aman dari azab seperti orang beriman dia nak buat maksiat dia takut pasal apa? dia takut kepada azab jadi dalam hati kita ni kena senantiasa ada rasa takut kepada azab dan tidak merasa aman daripadanya ayat yang kedua وَمَنْ يَقْنَطُ مِنْ رَحْمَةِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ Tidak ada orang yang berputus asa dari rahmat Tuhannya Melainkan orang-orang yang sesat Putus asa dari rahmat Allah Saya sebut tadi contoh Dalam pertolongan Allah ke Kita menghadapi musuh Tak boleh putus asa dari rahmat Allah Putus asa dari rahmat Allah juga boleh berlaku pada diri seseorang individu dengan dosa-dosanya. Kalau tadi musuh, putus asa dari pertolongan Allah. Termasuk putus asa juga ialah putus asa daripada keampunan Allah. Tak boleh orang mukmin bila dia buat dosa, dia nak taubat, dia rasa Tuhan tak terima dosa dia, taubat dia. Tak boleh. Itu namanya putus asa dari rahmat Allah. Jahat mana pun orang tu, Ustaz. Mari orang. Dia ni bapak penjenayah ni, Ustaz. Eh? Segala benda dia buat zaman dulu. Bunuh orang beribu. Contohlah. Tiba-tiba dia mari nak taubat. Mari. Kita kita sebagai orang belajar akidah. Kita jawab tak? tak ada dah mu ni tak ada harapan dalam masuk syurga betul tak? ini yang berlaku kepada kisah ahli taubat yang bunuh 99 nyawa tu kenapa dia bunuh oh, seorang aku panggil ahli abid sampai cukup 100 kesilapan abid tu ialah dia tak orang beza orang alim dengan orang abid ialah tentang ilmu kuat ibadat dia pergi jumpa orang ni dia kuat ibadat boleh tak aku nak taubat dia tengok mu jahat dah bunuh 99 orang bunuh tak ada harapan bunuh seorang lagi cukup 100 pasal apa? tak ada ilmu dia pergi jumpa seorang alim yang ada ilmu dia kata oh, tadi 99 ni, ni tanya pula dah naik ranking satu aku bunuh 100 orang pula tapi ahli ilmu dia tahu tidak ada yang boleh menghalang dia daripada rahmat Allah Tu kali dia bunuh 100. Kalau dia tak kata dia bunuh 1000, tetap kita kata yang sama. Kalau dia bunuh juta, tetap kita kata jawapan yang sama. Kalau dia makan rasuah, bukan sekadar sepuluh 10 hinggit, bukan seratus ringgit 10 juta. Bukan 10 juta, 100 juta. Bukan 100 juta, 1 bilion. Contohnya Eh, tiba-tiba dia bertaubat kepada Allah, ataupun dia orang Islam. Kita kata keislaman dia sudah cukup untuk tidak memutus kan dia dari rahmat Allah. Akan tiba satu saat Allah mengampuni dosa semua orang yang beriman kepada Allah. Maka jangan putus asa dari rahmat Allah. Itu juga termasuk akidah. Hari ini pentingnya kita belajar akidah yang kuat. Kita tengok orang tu jahat, nakal, Eh, hey, dia ni ni tak ada harapan. Patu mudah-mudah pula kata, ah, uh, eh hey, ahli ahli neraka. Jangan panggil orang lagu tu. Selama dia belum meninggal, mati dalam kekufuran, dia boleh uh, boleh ada kebarangkalian taubat bila-bila masa. Maka kita tidak seharusnya menutup pintu rahmat Allah yang terbuka untuk dia. Ini akidah Keimanan Lepas tu saya Sering ingatkan kepada saudara-saudara Seagama dengan kita Jahat mana pun seorang muslim Dia tetap saudara kita Jangan pernah Tutup dia daripada rahmat Allah Beci juga Kepada orang Islam Sebeci-becinya Tapi dengan orang kafir boleh pula dia baik Padahal di sisi Allah ni orang Islam tu orang baik, orang kafir kita baik sebab kita mengharap dengan kebaikan kita dia dia bertaubat dan masuk Islam mendapat rahmat Allah tapi kalau dia mati dalam keadaan kufur kita tak boleh pun minta rahmat Allah kepada dia minta apa pun tak boleh, pasal apa? pasal tidak layak ada seorang yang mati dalam kesyirikan untuk didoakan rahmat bagi dia kerana telah tertutup pintu rahmat untuk dia ini akidah kita. Batu dalam bab akidah kita belajar benda ni. Okey, wa yaqnatu mir rahmati rabbih illa dallun. Tidak ada orang yang putus asa dari rahmat Allah melainkan orang itu sesat. Orang sesatnya. Okay. kita janganlah biarlah kita ni kembali di atas akidah yang benar, akidah yang sahih. Hari ini pertembungan yang berlaku macam-macam aliran Macam-macam Dengan orang kafir pun macam-macam Jadi kita sebagai orang Islam Pertama kita mesti tegas Kita bersama dengan uh, agama Allah Subhanahu SWT Dan kita mengharapkan rahmat Allah Walaupun mungkin tak berlaku depan mata kita Tapi insya Allah kemenangan itu milik umat Islam dalam bak taubat pula sejahat mana seseorang pun itu taubat tu tetap terbuka walaupun betapa banyak banyak dosa dia dalam hadis kursi Allah Subhanahu wa taala kata ya ibadi lau balagat dhunubuka anana sama famastaghfirtani ghaftulak wahai hamba-ku kalau dosa kamu ni melangit tinggi dosa ni sapak langit penuh seisi bumi dengan dosa dia famastaghfirtani kemudian dia minta ampun kepada aku ghafartulak. Allah Taala kata aku akan ampunkan kamu. Allah tak kisah. Besarnya rahmat Allah ni. Jangan putus asa daripada rahmat Allah. Baik. Sambung lagi. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya tentang dosa-dosa besar baginda menjawab Ashirku billah walya'su min rauhillah walamnu min makrillah Diriwayatkan atau maksudnya bila nabi ditanya tentang dosa-dosa besar baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab dosa besar ialah syirik kepada Allah putus asa dari rahmat Allah dan merasa aman dari makr Allah dari pembalasan Allah tak boleh sebagai orang Islam jauhi rasa perkara tu ni ni benda dalam hati. Ni jangan pernah putus asa dari rahmat Allah. Kita tengok orang-orang apa apa. Ni eh saya rasa kan kalau berlaku pada orang-orang non muslim apa yang berlaku pada Gaza, ramai dah bunuh diri. Nah. Ramai dah bunuh diri. Mok mati, ayah mati, adik beradik mati. Ada seorang budak perempuan tu dia kata aku nak tengok mak aku, kena tengok mak aku. Aku kena tak rambut mak aku tu. Patu akhir di hujung video dia kata, "Kenapa lah Allah? Dia bukan nak marah kepada Allah, dia nak nak, ya nak, sabar. aku mati, ayah aku mati, pocik-pocik aku mati, adik beradik aku mati." Ya Allah, dia kata sebut. Dia mengadu kepada Allah Subhanahu eh, Wa Taala. maknanya dia merintih kepada Allah mengharapkan kesabaran kita kata kalau duduk dia orang kafe ni ambil tali katung dah lah sebab mereka tak ada pengharapan tu saya ada seorang saudara dulu dia kerja di Jepun Jepun ni kita maklum lah antara negara paling tinggi kadar bunuh diri pasal dia tak ada iman tapi kita jangan lupa lah ni tempat kita dah mula dah ada dah dulu kita dengar bunuh diri ni orang non muslim ya ni terjun jambatan tengok-tengok orang islam why ha, ni masalah akidah mereka putus asa dari rahmat Allah kuat akidah kita kena kuat jadi saudara saya tu kita pergi Jepun dia kata di Jepun orang Jepun ni dia dia nak release dia punya tu minah agak stress punya kerja dia kerja kuat kerja kuat, kerja kuat lalu tempat-tempat lagi mabuk mabuk tu cara dia release tension dia Neh, lepas pada tu pagi esok bila sedar, stress balik ni sehingga dia kata ada seorang dekat tim dia tiba-tiba esok tak mari tim kerja ni tengah buat kerja kerja, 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 kerja tengah stress esok tak mari, bila tanya mana ada dah semalai dia bunuh diri real story zaman tu dia ni bukan ustaz bukan ustaz dia ni dia saudara saya ni dia bukan ustaz dia ngaji ilmu-ilmu engineering kau bukan apa tengok di Jepun dan ni dia, dia pernah dia jadi orang besar Honda Malaysia ni. dia kata di saat itu dia rasa syukurnya hmm. kita padahal dia bukan ustaz ni sebab kita ada Allah yang tepat kita mengadu kita orang Islam dia kata, kita stres tangan mana bila kita hapas jadah maya dua rakaat minta ya Allah. Mengadu kepada dia. Kalau dia ada di Jepun, mak ayah duduk di Malaysia, adik beradik tak ada, dia seorang-seorang. Masa tu dia tak kahwin pun lagi. Kita semayang dua rakaat kita mengadu kepada Allah. Stres tu ada, tapi kita jadi tenang. Kerja tu masih tak lesa, tapi kita ada rasa kita tepat untuk kita mengadu. Saya kata inilah nikmat iman. Nikmat iman. Nih. Jadi kalau siapa-siapa yang putus asa dari rahmat Allah dan berasa aman dari azab Allah, apa hukum dia? Dosa besar. Termasuk dalam hadis yang Nabi sebut tadi. Okay, riwayat Al-Bazzar dan Ibn Abi Hatim. Kita pergi lagi Abdul Razak meriwayatkan dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dia berkata Akbarul kabair al-isyraku billah wal amnu min makrillah wal qunut min rahmatillah wal ya'su min rauhillah dosa besar yang paling besar kata Abdullah bin Mas'ud ialah syirik kepada Allah merasa aman dari pembalasan Allah berputus asa dari rahmat Allah dan berputus harapan dari kebaikan Allah Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kenapa ia termasuk dalam dosa besar? Okay. Kenapa sifat berputus asa dari rahmat Allah dan juga uh, apa tadi? Putus asa dari rahmat Allah dan merasa aman. Ha dari azab Allah termasuk dosa kerana padanya ada dua perkara ada dua isu eh tidak dibolehkan kerana dia adalah buruk sangka kepada Allah orang yang putus asa dari rahmat Allah dan orang yang merasa aman dari azab Allah dia sebenarnya sedang buruk sangka dengan Allah ni dia kata bila lah Tuhan nak tolong ni tak tolong tolong tak tolong tolong akhir sekali dia putus asa dia sebenarnya dia telah buruk sangka dengan Allah buruk sangka yang pertama ialah buruk sangka pada kudrahnya Allah seolah-olah pada dia Allah tak mampu padahal bukan Allah tak mampu Allah mampu je cuma Allah dengan kebijaksanaannya yang maha bijaksana belum lagi membantu kerana dia tahu apa hikmah yang dia nak. Masih belum lagi berlaku. Jadi orang yang putus asa dari rahmat Allah, tiba-tiba duk tunggu, tunggu, tunggu tak berlaku, dia pun putus asa, dia telah buruk sangka dengan Allah. Sama juga kalau orang putus asa dari rahmat Allah dengan taubat dan dosa. Bila dia rasa Tuhan tak ampulah dia losaria dia telah buruk sangka dengan Allah. Ni? Eh? Kerana dia menuduh seolah-olah menganggap Allah lemah dan tidak berkuasa untuk menolong. Itu satu. Buruk sangka yang kedua berlaku setelah daripada dia merasakan Allah itu lemah. Buruk sangka yang kedua ialah dia menidakkan sifat kasih sayang dari Allah. Sedangkan Allah ni dia Maha Pengasih Maha Penyayang. Banding mak dengan Allah, siapa lebih sayang kepada hamba? Allah ke mak? Allah. Allah lebih sayang kepada seorang hamba berbanding ibu sayang kepada anaknya. Maknanya, Allah kalau nak tolong boleh tolong, tapi Allah Taala tak tolong dia kata, Allah ni tak nak tolong ataupun Allah ni tak nak ampun dosa dia. Kenapa kamu kata lagu tu? Kamu telah berburuk sangka dengan Allah. Sebaliknya, kalau dia ni orang baik sangka dengan Allah, dia tahu Allah ni, walaupun kita buat dosa banyak sekali pun, bergunung dosa, melangit tinggi dosa, Allah tetap ampun dosa kita. Ha, tapi kena imbang lah tuan-tuan. Yang duduk ni dia kena seimbang. Antara dua ni kena seimbang. Seimbang macam mana? Antara, bila kita tak, bila kita takut daripada azab Jadi kita tak buat maksiat Bila kita mengharapkan rahmat Kita buat taat Dalam masa yang sama Andai kita melakukan dosa Masih ada bagi kita pintu tau, taubat ha. Dan benar-benar yang kita kena masukkan dalam hati Anak-anak muda, orang-orang Islam Sehingga kalau dia tak semayang loni pun Jangan buat dia putus asa dari rahmat Allah Dia kata awak tak semayang Saya tak semayang ustaz saya jahat Eh jangan kata lagu tu Bila kata, tu awak jahat Malam awak tak semayang Tapi rahmat Allah tu luas Tapi janganlah pula awak merasa aman dari azab azab Allah betul rahmat Allah tu luas lani awak tak semayang jangan putus asa dari rahmat Allah tapi jangan tak semayang sampai merasa aman dari azab Allah akidah ni kalau anak-anak atau orang muda dia faham sampai satu hari dia pun berfikir dia kembali kepada rahmat Allah walaupun dosa dia dulu banyak ni mak-mak rempik orang-orang ahli menagih dadah panduan-panduan dan sebagainya kalaulah dia diberi akidah yang benar kita katakan tak ada dalam akidah kita sejahat-jahat Fir'aun kalau dia bertaubat Allah pasti mengampunnya dan ada dalil bukti menyatakan begitu satu hadis yang sahih Nabi SAW sebut Jibril berkata kepada Nabi kalaulah kamu melihat aku di saat tenggelamnya Fir'aun Aku ambil tanah capok dalam mulut Fir'aun Kerana takut Fir'aun ni bertaubat Dan Tuhan ampunkan dosa dia Jibril kata Pertama Memang Allah dah takdir Fir'aun tak taubat Lalu Jibril tak capok pun Tapi nak ayatnya Jibril marah ma kepada Fir'aun ni Begitu sekali sehingga dia kata waktu Fir'aun lemah dia masuk tanah dalam mulut Fir'aun dia kata apa dia kata takut Fir'aun taubat ni kita faham bagaimana kita faham cara dia faham seandainya Fir'aun pada masa tu betul-betul bertaubat nescaya Allah mengampunkan dosa dia oh, sorry alih bahasa sikit eh? seandainya Fir'aun betul-betul taubat buang masa tu sebab masa tu memang dia dah nak mati dah kalau dia tahu masa tu pun kan Tuhan apa jawab al ana wa qad masa ni baru nak tahu bak nyawa duduk duk di kerongkong dah jadi Tuhan tak terima dah Mas dia tahu bak tu masa nyawa duk tahu kerongkong Tuhan dah tak terima andai firaun tu dia tahu sebelum daripada tu dengan kejahatan yang ada pada dia Jibril kata aku takut kalau dia taubat Tuhan terima. Maknanya apa? Jibril faham. Luasnya rahmat Allah ni, kalau orang yang memiliki dosa seperti Firaun tu taubat Allah akan terima. So apa yang menghalang kita daripada rahmat Allah? Kita orang makin lama makin belajar, makin lama makin kenal ni. Setelah kita tahu benda ni pertama diri kita ialah kita merasakan aman dan takut itu sebahagian daripada ibadat takutnya kita kepada azab Allah itu ibadat ibadat hati kita pergi tengok ya Allah rahmatnya Allah nak taubatlah ya Allah sifat kasih mengharap kepada rahmat Allah tu juga ibadat yang kedua Setelah daripada itu Implikasi daripada takut dan harap Selain daripada rasa itu sendiri ibadat Dia membuahkan ibadat yang lain Itu dengan rasa Makin kita rasa rahmat Allah ni luas Makin kita nak harap tentang Kita macam bubuk coklat budak-budak tau Analogi je Bukan rahmat tu macam coklat Tapi analogi tu contoh kita Di saat kita tahu benda banyak Apa yang kita kena buat? Kita nak banyak lah Betul tak? Orang kata ni, anak kita lama dulu dia tinggal tabung duit ya, nak pergi kerja. Ni tinggal ni ayah nak pergi kerja ni ada duit lah tabung ni. Gunalah nak guna buat apa. -apa. Tu dia anak tengok tabung duit cekok dia ambil duit bagi kedah. Betul tak? Dah ayah bagi tabung dia ambil lah tabung dia tu. Lah ni tak bagi dah tabung. Mu ayah bagi kredit kad terus bagi kak ni ambil kak ni ayah nak pergi musafir London sebulan pakai lah nak pakai mana pun oh dia pun happy mak ayah tinggal ni kak dia unlimited pula tu pakai lah nak pakai banyak mana betul tak orang kaya lah begitu saya tak ada cuma nak sebut contoh kalau kita turun bawah lagi zaman budak-budak tu gulo gula-gula penuh atas ni gula-gula duduk teri kanan tu tunggu cikgu tiwis bubuk gula-gula peek ambil kawak habis tak cukup poket baju tu buat gini bubuk habis gula-gula tu pasal apa? benda banyak kita nak betul tak, tak? kalau itu sifat kita dengan gula-gula dengan harta dunia maka dengan rahmat Allah sepatutnya lebih lagi bila kita tahu begitulah besarnya rahmat Allah dan kita tidak putus asa dari rahmat Allah maka tidak ada penghalang kita dari rahmat Allah melainkan kejahilan dan kemalasan patutnya kita ni istighfar banyak-banyak baca -banyak, Quran banyak-banyak sebab kita harap rahmat Allah dengan cara mana? dengan cara mendekatkan diri kepada Allah dan begitulah juga dengan cara kita menghalang diri kita daripada kemaksiatan sebab kita takut kepada rahmat Allah jadi akidah ni lah yang membentuk karakter ni akidah ni dia membentuk karakter jadi berdasarkan ayat yang kita baca muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah kita faham bahawa dalam hati seorang yang beriman kena senantiasa seimbang dua sifat. Eh sifat yang kita sebutkan tadi kena senantiasa seimbang. Kalau orang tanya ustaz mana satu yang kita nak kena lebih dan mana satu yang kita nak kena kurang? Yang paling baik seimbang. Tapi kalau dia tu hati dia cenderung kepada maksiat dia kena lebihkan rasa takut kepada azab. Kalau dia ni bersifat rajin untuk buat ibadat dia kena letak dalam diri dia rasa lebih untuk harapkan rahmat Allah. Tapi kedua-duanya mesti ada dalam hati dan kita kena balance. Ha, jangan kita rajin buat ibadat tapi buat maksiat kita juga rajin ada orang tu semayang semayang tak nah, macam tadi ada tanya soalan boleh tak lepas daripada surah Al-Muq baca surah Al-Muq duduk layan tengok TV pula baca dah surah Al-Muq nak tidur dia suruh hukum boleh tak ada masalah dapatlah kelebihan baca surah Al-Muq di malam hari Bahadis hadis yang berkata tentang baca dia waktu malam nah, tapi masalah dia kalau kita nak baca malam lepas maghrib pun boleh Lepas insya' pun boleh Sebelum tidur pun boleh Tak ada masalah Cuma isu dia sekiranya Dia tanya macam seolah-olah Kita nak baca ilmu Lepas tu kita buat benda lain pula ha. Duk layan benda bukan Jadi Seolah-olah Kita Buat ibadat pun rajin juga Hak benda lain pun rajin juga ha, Itu tak nak lah Kita kena seimbang Ada orang ahli masjid Ali masjid, lepas Ali masjid karaoke pun layan. Nah, oh, dia ni tengok ahli ahli masjid, Mayang lah, lima waktu ahli solat, tapi kalau tangi-tangi hari keluarga go apa, orang pasang karaoke titik aili dia nak nyanyi. <tell> nah, no, dia punya semangat tu, nak no juga. Ini ni kita kata balance tu kita kena pandai. Semoga Allah Taala menjadikan hati kita hati yang penuh dengan rasa uh, harap terhadap rahmat Allah berdasarkan ayat Quran dan kita juga ingat bahawa kandungan bab ni merasa aman dari azab tu adalah satu dosa ingat merasa aman dari azab adalah satu do dosa bahkan termasuk dosa besar sebagaimana merasa putus dari rahmat Allah juga dosa dan dia termasuk dosa besar kita pun jangan putus jangan pula memutuskan orang lain daripada rahmat. Wallahu taala alam. Baik satu bab itulah insyaallah uh, bab yang kedua tu bab ke-35 termasuk iman kepada Allah dan sabar atas takdir dia. Ni kita baca minggu depan insyaallah. Minggu depan ada kelahan? Ada insyaallah. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika Syahadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Akulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.